Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini untuk mengikut bengkel, bengkel seminar ini. Bagi melahirkan rasa kesyukuran di atas kuniaanmu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Fattah, Ya Alim, sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmumu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hambamu yang engkau redai. Justru berkati dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami apa kira ilmumu, sinarilah hati kami dengan cahaya dan hidayahmu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya dan jalani wal ikram, kurniakanlah apa kiranya kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, organisasi, masyarakat dan negara kami. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa fina azab al-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakam setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada saudara Aizat Aiman bin Muhammad Fajuri atas bacaan doa tadi. Hadirin yang yang dimuliakan sekalian. Tak lengkap bahtera tanpa nakoda, tak lengkap malam tanpa purnama, tak lengkap laut tanpa ombak badainya, maka lengkap program tanpa penceramanya. Sebelum saya menjemput penceramah kita, izin saya untuk mencintai latar belakang beliau. Nama diberi Encik Muhammad Iqham bin Khalil. Beliau mendapat pendidikan di UKA Bachelor of Science Marine Science pada tahun 1993-1997 dan melanjutkan sejak Fakulti of Science and Medicine kali-kali dia turut menulis jurnal yang kajian dan sains tanpa melengah menjemput Encik, Encik Muhammad Idham bin Khalil Okay, Idahan boleh start dah tu sebab dia mic dia problem sedikit. Uh, tak kira dah boleh start dah. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, terima kasih uh, saudara Saiful Azmi uh, selaku pengurus majlis uh, yang berbahagia Puan Dr. Noor Aizam Arinan, yang berbahagia Dr. Fazli Amri Muhammad. Dua-dua uh, ni sahabat saya. Okay. Uh, <tuh> 1. Uh, peserta-peserta uh, tidak kira dari mana pun kita uh, dan yang uh, saya amraikan anak-anak pelajar kursus uh, pengurusan sumber merin GLS 617 sekalian. Pertama-tamanya marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan untuk kita bertemu secara maya pada hari ini dan insya-Allah berkongsi tentang uh, statistik uh, daripada ilmu uh, Allah Subhanahu Wa Taala mengenai satu alam yang jarang-jarang sebenarnya kita mendengarnya iaitu alam marin ataupun alam alam laut. Okay, kita biasa mendengar, kita biasa melihat alam darat tapi tidak ramai yang berpeluang untuk melihat uh, ke dalam laut. Jadi perkongsian pada petang ni sebenarnya agak mencabar sebab petang Jumaat lepas lunch, lepas main Jumaat ni memang masa yang agak sesuai sebenarnya untuk uh, untuk mata mengantuk lah ditambah lagi dengan keadaan sekarang yang uh, hujan renyah-renyah yang di luar okay? tak apa walaupun bagaimanapun insyaAllah uh, kita akan uh, berkongsi dan kita berbincang so, so sesi ni akan saya jalankan secara santai lah kalau ada soalan ya, boleh ya. Uh, boleh bertanya nanti di hujungnya ataupun boleh tulis dulu di ruangan chat dan akan dibacakan nanti insyaAllah Okay, baik <tuh> Um, sebelum kita pergi jauh ke Alam marin, uh, rasanya elok kalau kita lihat secara keseluruhan tentang bumi kita. Okay, gambar yang kita lihat di sebelah kanan itu adalah gambar uh, bumi kita, right? Dan kalau kita amat amati sebenarnya uh, majoriti daripada permukaan bumi kita sebenarnya adalah uh, kawasan yang berair, okay? dan secara faktanya bumi kita ni terdiri uh, permukaan bumi ya. permukaan bumi kita ni adalah 71% air dan juga 29% darat dan kalau kita ambil 71% air itu sebenarnya air masin sebenarnya adalah sebanyak 97% dan air fresh water ataupun air air tawar cuma 3% dan daripada 3% air tawar itu sebenarnya yang boleh kita gunakan boleh manusia gunakan kalau mengikut daripada FAO uh, yang terdiri daripada air sungai, air tasik dan sebenarnya itu semuanya cuma satu persen sahaja. Okay. Jadi bila kita kata air masin ataupun laut itu adalah 97 persen. Okay. So cuba kita bayangkan berapa luasnya sebenarnya laut kita dan uh, kita kita banyak tahu sebenarnya tentang laut yang luas itu. Kita, kita tapi kita cuba belajar sedikit demi sedikit. So perkongsian petang kita uh, petang ini adalah untuk melihat sesuatu di dalam laut itu iaitu terumbu karang. So skop kita adalah kita cuba membincangkan tentang uh, terumbu karang pada petang ini dan cara bagaimana kita nak memantau ataupun bagaimana kita nak memetanya menggunakan teknologi drone ataupun teknologi uh, remote sensing. Okay, uh, sebelum kita uh, teruskan, elok kalau kita berkenalan sedikit dengan uh, terumbu karang. Uh, selalunya, uh, selalu orang tanya, bila kita buat sesuatu perkara, orang tanya apa pentingnya, kan? Mesti orang tanya. Bila kita nak buat something, orang akan tanya apa pentingnya. Uh, bila kita kerja sebagai cikgu, orang tanya apa pentingnya cikgu. Bila orang jadi doktor, oh, mungkin orang tak tanya lah sebab orang tahu uh, doktor. Jadi... Orang akan bertanya kepada kita, apa pentingnya Terumbu Karang, right? Uh, terumbu Karang ni uh, kalau kita nak andaikan dia dengan sesuatu yang berada di darat. Kawasan Terumbu Karang adalah seumpama kawasan hutan hujan. Di dalamnya penuh dengan flora dan fauna, binatang dan juga tumbuhan yang saling bergantung di antara satu sama lain. So, dia adalah satu ekosistem marin yang sangat-sangat komplit, yang sangat luas kebergantungannya binatang, tumbuhan saling berinteraksi di dalam ekosistem marin itu. Okay. So dia adalah sesuatu yang sangat penting. Yang kedua, bila dia adalah satu ekosistem, uh, of course uh, sudah tentu ikan-ikan uh, yang berada di situ, okey, uh, dan juga ikan-ikan yang membesar kemudiannya keluar daripada kawasan terumbu karang itu menjadi sumber pendapatan kepada kepada manusia. Okay. Dan dalam masa yang sama, kalau kita perhatikan dan kalau kita selidiki, sebenarnya uh, terdapat juga uh, spesies-spesies tertentu uh, terumbu karang ataupun karang itu sendiri yang sebenarnya menjadi sumber di dalam bidang-bidang perubatan, di dalam bidang farmasi dan sebagainya. dan menjadi sumber ubat. Okay? So, dia dia create uh, pelbagai sumber pendapatan. Ekosistem terumbu karang ini create bukan sahaja uh, penting kepada binatang tapi turut penting kepada manusia. Dan poin yang ketiga kalau lihat di situ saya tuliskan dia melindungi pesisir pantai. Okay, saya percaya minggu lepas kalau tak silap saya ataupun webinar yang sebelum ni uh, Dr. Aldri berkongsi tentang uh, mangrove, okay, tentang tentang bakau. Jadi kita lihat bagaimana bakau itu menjadi zon penampan kepada uh, kuasa ombak sebelum sampai ke pantai. Jadi begitu juga dengan dengan terumbu karang sebenarnya dia bertindak seolah-olah sebagai satu lapisan uh, perisai kepada pantai yang melindungi hakisan pantai. Walaupun sebenarnya sebagai contoh di dalam kes pabuk, kita melihat bagaimana terumbu karang di perairan Malaysia sebenarnya mengalami kerosakan yang agak teruk. Okay? Uh, tapi walaupun dia rosak maknanya dia mengurangkan sedikit kuasa ombak yang sampai ke pantai. Uh, kes yang paling dekat dengan uh, dengan UMT adalah kita memantau terumbu karang di Pulau Bidong. Okay, kita melihat bagaimana kerosakan yang amat teruk sebenarnya uh, semasa uh, pabuk. Okay, baik. Okey, uh, soalan yang kedua apabila kita telah mula faham sedikit tentang terumbu karang uh, dan kepentingannya, kita nak tahu di mana sebenarnya terumbu karang ni. Okey, uh, sebagai sebagai, sebagai uh, manager, marine manager ataupun pengurus uh, marine uh, kita kena tahu subjek kita dan kita kena tahu lokasinya di mana. Jadi kalau kita lihat di dalam uh, carta ataupun di dalam uh, peta yang saya tunjukkan di sebelah kanan atas itu, titik-titik uh, merah itu adalah di mana lokasi terumbu karang. Okay, dan kalau kamu lihat dia berada di antara 30 degree north dan juga 30 degree south. Okay, So ini adalah zon yang yang banyak uh, terumbu karang berada. Okay. Uh, saya pasti semuanya telah belajar kenapa zon ini, ataupun zon tropika ini uh, ada banyak uh, terumbu karang. Salah satu faktornya adalah kerana dia mendapat cahaya matahari yang cukup. Okay, alright. So kalau orang tanya di mana banyaknya terumbu karang, ya, kita sebagai uh, marine manager kena menjawab bahawa dia berada di dalam uh, di antara 30 North dan juga 30 South. Okay dan kalau kita lihat uh, gambar yang di di bawah je saya kongsikan satu peta tentang coral triangle so coral triangle ni adalah satu segitiga right uh, yang berada di rantau pasifik okay? di rantau pasifik yang terdiri daripada malaysia uh, philippines uh, papua new guinea timor leste solomon islands uh, indonesia right so enam negara ini bergabung untuk membentuk satu inisiatif yang dipanggil coral triangle initiative Tujuan dia tidak lain dan tidak bukan untuk melindungi koral yang berada di kawasan sini. Sebab uh, berdasarkan research uh, uh, biodiversity ataupun kepelbagaian spesies uh, di dalam uh, coral triangle itu adalah amat tinggi. Uh, jadi kita perlu berbuat sesuatu untuk melindungi kawasan ini sebelum ianya lenyap. Kerana terumbu karang ini, kalau dia sekali lenyap untuk dia uh, untuk dia membesar kembali menjadi satu terumbu memakan masa yang lama. Okay. bila kita kata terumbu uh, kita kena anggap macam dia adalah satu uh, satu rumah yang telah pun kita extend menjadi besar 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 kalau kita kata karang itu sendiri karang itu kecil saja tapi bila kita kata terumbu karang dia sebenarnya sudah menjadi satu kawasan uh, yang menjadi besar dan saya percaya uh, telah belajar rasanya di dalam nota-nota kuliah kamu bahawa terumbu karang itu sebenarnya terdiri daripada tiga jenis yang utama Okay, itu fringing uh, atoll dan sebagainya. Okey. Uh, saya tak berniat untuk mengulang kembali benda tu. Okey, kita teruskan. Alright. So, kita kena betulkan persepsi kita tentang terumbu karang. Sebab ramai yang masih lagi uh, menganggap bahawa terumbu karang itu adalah batu. Alright. Ah uh, ialah sebab uh, selalu kita sebut um batu karang kalau kita pergi ke pantai pun kalau kita tengok gambar yang di sebelah atas kiri sekali tu, kita nampak batu-batu karang, kita kata batu karang, Okay. Tapi secara faktanya Uh, karang itu sendiri sebenarnya adalah uh, adalah sesuatu yang hidup. Okay? Satu kita kata haiwan, haiwan yang hidup. Alright. Okey, gambar yang yang kedua uh, di atas ni uh, di sebelah kiri yang warna uh, warna gelap sikit ni sebenarnya ini adalah karang hidup. Alright. Dan di sebelah kanan dia adalah karang yang telah pun mati, iaitu yang berwarna putih. Okey. So, basically apabila sekarang itu keluar daripada uh, tempat tinggalnya dia akan meninggalkan cuma uh, rumahnya saja ataupun kalsium karbonatnya saja. Kalau kita tengok betul-betul gambar yang di bawah ni uh, yang polip ni ini adalah sebenarnya yang kita katakan karang. So polip ini adalah sejenis haiwan, okey, di dalam badan polip itu ada alga. Okey, kita panggil dia zooxanthellae. So polip dan juga alga ini sentiasa bersimbiosis ataupun saling bergantung di antara satu sama lain saya tuliskan di atas ini karang menyediakan Zuzantile uh, sebagai rumah, okay? dan juga Zuzantile sebagai timbal balasnya, membekalkan oksigen, glukos, klycerol dan asid amino kepada karang. Uh, jadinya, polip dan Zuzantile hidup di atas rangka kalsium karbonate. okey so bila karang tu mati, bila kita kata karang tu mati, polip ini meninggalkan rumahnya, iaitu kalsium karbonate punya rangka tu tadi. So, bila kita kata karang tu mati, tak adalah lagi dia punya warna yang macam ni. Okay? Warna kelabu ni tak ada lagi. Tinggal warna putih saja. Sebab itu bila di dalam coral bleaching, kita akan nampak rangka-rangka uh, karang yang berwarna putih. Okay? Dan sebenarnya adalah sesuatu yang amat menyedihkan. Kalau kita uh, divers, kita turun selalunya kat bawah tu kita nampak persekitaran yang berwarna-warni. Tapi bila sampai coral bleaching, bila kita turun kita nampak satu persekitaran yang putih. Kita nampak macam kita turun ke satu kawasan macam padang pasir lah. Dah tak ada pokok, dah tak ada apa. Kita, kita ada satu perasaan yang rasa sedih lah. Ya. Eh? Uh, jadi uh, bagi sesiapa yang belum ada lesen scuba, uh, saya cadangkan ambil lah. Kerana kita akan masuk ke dalam satu dunia yang yang lain daripada yang yang kita lalui sebelum ni. Okay. Right. Okay. Di mana? Di Malaysia tadi kita dah tahu di dunia dia berada di antara 30 North dan 30 South. Tapi di Malaysia di mana lokasi terumbu karang kita? Alright? Secara umumnya terumbu-terumbu karang berada di taman-taman laut di seluruh Malaysia. Kalau kita tengok peta ni yang disediakan oleh uh, Jabatan Taman Laut Malaysia, dulu Jabatan Taman Laut Malaysia, sekarang ni telah pun menjadi uh, Jabatan Perikanan, telah pun join Jabatan Perikanan. So kita boleh tengok... Uh, di Kedah kita ada Taman Laut, okay? Pulau Payar, Pulau Lembu, Pulau Kaca. Di Terengganu kita ada Pulau Redang, okay? kita ada Pulau Perhentian dan pulau-pulau kecil di sekitarnya. Okay? Di Pahang kita ada Pulau Tioman, Pulau Seribuat, Pulau Tulai, uh, Pulau Cebeh, Pulau Labas antaranya. Uh, di Johor kita ada Pulau Sibu, Pulau Tinggi. Di wilayah Persekutuan Labuan pun kita ada Kuraman Kecil, Kuraman Besar. Okay? So di kebanyakan pulau-pulau di taman-taman laut ini kita ada terumbu-terumbu uh, karang kita. Okey. Baik. Okey. Soalan kepada uh, marine manager seterusnya. Berapa luas kawasan terumbu karang Malaysia? Ada sesiapa yang boleh jawab? Huh? Ataupun berapa lama masa untuk kita survey? Bagaimana kita uh, survey uh, terumbu karang sebenarnya? Ada sesiapa yang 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 boleh jawab bagaimana kita melakukan survey untuk menilai berapa luas terumbu karang kita Survey secara manual ke diving dan kira dia punya apa tempat di mana sekarang tu berada Ha ah, okey so berapa luas dia Ha ah, salah satu caranya adalah kita kena turunlah ke dalam laut kan kita kena diving lah kita kena diving dan ada metode-metode tertentu yang kita buat untuk kita uh, untuk kita uh, kita tahu ataupun kita nilai berapa banyak coral. Uh, tetapi uh, kalau saya suka uh, pernah share satu research yang dijalankan oleh kawan-kawan kita daripada uh, Reef Check, uh, UM, uh, TMCG, Inos, uh, BJ Diving Center dan juga Department of Fisheries Jepun Perikanan yang melakukan survey pada tahun uh, 2019 baru lagi tahun lepas. Uh, survey di Pulau Tioman, di pulau utama, eh, di pulau besar uh, Untuk mereka habis uh, diving uh, setiap spot-spot ni uh, Mereka menghabiskan masa lebih kurang dalam 32 hari survei okay? 32 hari okay? uh, Saya tidak pasti berapa ramai yang terlibat Tapi saya jangkakan ramai yang terlibat kerana projek ini merupakan projek dengan community Dan satu usaha yang sangat-sangat bagus untuk kita menilai sumber okay? So ini adalah yang kita biasa buat, kita terpaksa diving untuk satu-satu diving, okay, selalunya kita akan dive uh, lebih kurang dalam 45 minit per dive. Jadi cuba, cuba kita bayangkan berapa hari yang kita perlu habiskan untuk kita map keseluruhan Taman laut Malaysia di seluruh Malaysia. Ini baru satu pulau di Tioman. Mungkin okay, belum campur lagi pulau-pulau kecil uh, di Tioman. Uh, jadi kalau kita lihat di situ, ia memerlukan masa yang lama, kos yang panjang, right? Uh, dan usaha yang berturusan. Jadi um, timbul persoalan sebab kita ni uh, kebanyakannya adalah background daripada orang remote sensing penderiaan jauh. Okay. bolehkah kita melihat terumbu karang daripada angkasa? Okay. timbul satu persoalan. Sebab kita kata kalau kita diving, uh, maka masa banyak-banyak, eh, boleh tak kita nak petakan terumbu karang kita daripada uh, daripada gambar satellite. Okey. Uh, jawapannya boleh ada ada research yang menunjukkan memang kita boleh uh, dapat gambar daripada satellite okay. sebagai contoh satu research di sini dia mendapatkan gambar daripada satellite kemudian dia petakan uh, kawasan terumbu karang ni uh, jenis atol okay. dan dia dia dapat deep reef uh, coral rubble sand seagrass, shallow reef 1 shallow reef 2 shallow reef 3 dan juga shallow reef 4 So, sekurang-kurangnya dia mendapat gambaran berapa luas coral di kawasan ini. Okay. Tapi adakah benda itu sebenarnya uh, boleh kita lakukan secara berkala di perairan kita? Itu persoalan yang kita kena jawab. Okay. Untuk menjawab soalan itu, inilah sebenarnya yang saya kongsikan hakikat sebenar uh, kita yang berada di Malaysia. Kita berada di zon yang berhampiran dengan equator di mana kita punya cloud cover sangat-sangat uh, tinggi sepanjang tahun. Uh, the chances of getting clear images is very slim in this region. So, bagaimana kita nak mendapat image yang clear? Okay. Uh, saya telah berkecimpung di dalam bidang remote sensing ni daripada uh, macros dulu. Saya rasa semenjak daripada tahun 1998. Dan kita sentiasa mengharapkan kita akan dapat data yang clear tapi sebenarnya benda tu tinggal harapan sajalah. Jadi, sudah sampai masanya untuk kita Uh, meneliti teknologi-teknologi terbaru untuk memantau sebenarnya uh, perairan dan juga persekitaran kita jadi uh, di situlah sebenarnya pada tahun 2017 baru lagi kami di UMT sebenarnya baru lagi memulakan usaha untuk kita melihat laut uh, daripada saya panggil daripada mata burung lah okay, sebab kita kita nak kita nak melihat laut daripada bawah daripada awan kalau kita lihat daripada angkasa kita terhad dengan pandangan oleh awan, jadi kita cuba terbang di bawah awan. So, 2017 uh, kami memulakan usaha kecil sebenarnya membentuk uh, satu tim uh, uh, dan kemudian uh, projek pertama kami sebenarnya adalah dengan uh, Jabatan Perikanan ketika itu adalah Jabatan Laut uh, Semenanjung Malaysia. Alright. Dan usaha kecil kami ini sebenarnya adalah untuk kita menilai berapa banyak corals yang berada di Taman Laut Labuan, di Taman Laut Labuan. Dan ketika itu kita menggunakan drone dan juga kita tidak boleh tinggal. Apabila kita menggunakan drone, kita tidak boleh tinggal. Kita perlu juga untuk membuat ground truth punya observations. Dan kita tidak keseorangan di dalam projek ini di BIAE oleh Jabatan Perikanan Malaysia, oleh Kerajaan Malaysia. Dan kita ada rakan-rakan yang uh, sentiasa bersama di dalam tim iaitu pihak Universiti Teknologi Malaysia dan juga uh, Pusat Hidrografi Nasional, right? Dan uh, ini adalah permulaan kerjasama uh, ke tiga-tiga agensi, ke empat-empat agensi ini dan seterusnya uh, kita sambung kerjasama kepada pulau-pulau lain di semenanjung Malaysia. Uh, sehinggalah baru uh, 17 kita start uh, 18 kita uh, 19 kita buat di Redang dan uh, 2020 ni kita buat di Pulau Tioman dan alhamdulillah uh, jika diizinkan inilah kita punya uh, sumbangan-sumbangan kecil kita uh, saya Dr. Azam semua ni akan sampai sampai satu masa kami akan meninggalkan uh, dunia akademik right dan pelapis-pelapisnya adalah anak-anak muda di dalam uh, di dalam grup ini sekarang ni lah Ya okay, anak-anak yang berada di UiTM Perlis, di UMT dan tidak kira, tidak kira berada di sana. Kamu semua adalah pewaris yang akan mewarisi pengurusan marin di Malaysia. Okey. Okay, di dalam di dalam projek di Labuan itu uh, idea yang datang sebenarnya adalah uh, soalan yang pertama yang kita perlu uh, tanya adalah bolehkah menggunakan drone itu kita membezakan ataupun kita boleh memetakan a uh, corals ataupun terumbu karang. Okey dan kita kena tengok sains di belakangnya iaitu kita boleh berdasarkan research uh, research uh, ini saya ambil sebagai satu contoh saja research dalam tahun 2013 okey um, berdasarkan research setiap coral yang berbeza mempunyai tenaga uh, reflektor sebenarnya okey tapi saya gunakan perkataan tenaga saja menggunakan tenaga uh, yang berbeza kalau kita tengok massive coral okey bila kita kata massive okey massive coral ini adalah contoh massive coral dia berbentuk seolah-olah macam batu bulat kadang-kadang uh, uh, macam macam otak kita panggil brain coral so ini sebenarnya adalah massive coral bila kita kata tabulate tabulate corals ini adalah contoh dia, dia macam meja dia flat macam meja dan bila kita kata branching uh, dia bercabang-cabanglah right yang saya kongsikan di sini adalah cuma satu jenis sahaja acropora di bawah sana di dalam laut itu pelbagai jenis coral okey so ini adalah tiga dan kalau kita tengok uh, curve di sini kita boleh bezakan massive mempunyai jumlah tenaga ataupun curve tenaga yang kita memang boleh bezakan dengan tabulate dan juga branching branching di bawah sekali okey tabulate yang di tengah dan juga massive yang di atas ni jadi tenaga yang dipantulkan oleh uh, corals yang berbeza ini uh, dia boleh kita bezakan. Jadi bila kita boleh bezakan dia tidak duduk di atas satu curve yang sama bermaksud kita boleh buat pemetaan menggunakan data data multispectral. Okey, baik. So, ini saya kongsikan uh, overall workflow yang kami lakukan. Kita menggunakan drone, okey, Matrix 100 Uh, ada dua sensor di atasnya yang standard sensor adalah um, Zenmuse X3 uh, standard punya kamera kamera uh, RGB biasa dan di atas uh, drone ini kami letakkan juga multispectral sensor okey sense so selain daripada RGB kita dapat juga uh, dia punya band red edge dan juga near infrared tambahan kepada RGB Okay, sebab kita perlukan right dan Uh, saya punya flowchart ni saya kongsikan secara general saja. saya tidak bermaksud untuk kongsikan secara technical, jika ada yang berminat, insyaAllah kita boleh buat sesi-sesi yang lain ataupun boleh datang berbincang ke sini baik, kemudian selepas kita memperolehi memperoleh, memperoleh, memperoleh image, ada beberapa corrections yang kita kena buat okay. uh, radiometric correction, geometric correction dan kita buang kawasan darat yang kita tak nak, selepas daripada itu kita membuat uh, pixel based classification, di dalam kes ini Uh, kita menggunakan unsupervised dan supervised classification. Dan seperti mana saya beritahu tadi, walaupun kita dah fly, kita masih memerlukan tim uh, scuba kita, right? Untuk untuk turun sendiri, untuk mengambil lokasi dan tengok, double check apa yang kita jumpa di bawah untuk membantu supervised classification kita. Dan selepas itu kita buat assessment final map punya uh, report. Baik. Um bila kita buat classification a uh, corals okey uh, semasa tahun 2018 2017 2018 ini adalah uh, classification ataupun klasifikasi yang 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 kami buat ada tiga levels ataupun tiga tahap yang pertama kita cuma nak tahu dekat dalam dekat uh, kurang dekat taman laut labuan tu boleh tak kita dapatkan peta coral dan juga uh, non coral non-coral dan juga live coral. Okay. Coral, non-coral. Okay. Yes, sebagai contoh. Kemudian kita tengok, boleh tak kita pergi ke level 2? Kita nak tengok detail sikit. Di dalam non-coral, benda-benda uh, yang bukan coral ni termasuklah uh, coral mati, ada algae, ada pasir, ada batu dan juga sebagainya. Alright? Dan kita tengok juga boleh tak kita nak classify hingga level yang ketiga. Iaitu boleh tak kita tengok live coral ni Koral yang hidup tadi boleh tak kita bezakan tabula yang macam meja tadi, branching yang bercabang ataupun massive uh, yang bulat tadi yang saya beritahu macam batu dan juga aggregated patch reef. Kita nak tengok boleh tak? So, ini sebenarnya yang kita nak nak cuba buat. Uh, dan uh, bila kita buat, right, bila kita buat tu, uh, bila kita buat di di Taman Laut Labuan, Uh, kita menghadapi pelbagai uh, halangan dan juga isu lah sebenarnya sebab itu kali pertama kita buat Uh, walau bagaimanapun, Alhamdulillah uh, projek itu selesai dan saya kongsikan di sini berapa jumlah image yang kita uh, kita kita kena proses masa kita buat di sana. Uh, pada 12.97, jumlah image adalah 7,411 image. Uh, sehingga 12 19, 10, iaitu 8421 dan so kita kena campurlah semua ni okey uh, image image yang daripada uh, kamera standard Zenmuse X3 dia tidak ada masalah sebab dia cuma satu band saja dia RGB dia satu band saja uh, maaf saya tiga band RGB okey tetapi di dalam Mika Sense ni sebab dia ada lima band uh, dan juga dia punya uh, bila dia ada 5 band jadi kerja kita tu jadi bertambah-tambah uh, jadi masa yang untuk kita proses untuk mendapatkan peta uh, corals itu bukanlah satu tugas mudah uh, ketika itu dan kali pertama kita buat. Alright. Dan kalau kamu tengok di bawah ni ini adalah tiga pulau utama di Taman Laut Labuan iaitu Pulau Rusukan Besar, Pulau Rusukan Kecil dan juga Pulau Kuraman. Uh, kalau ada yang bertanya apa yang titik-titik kuning ini, okay. titik-titik kuning yang dekat sini, apa titik-titik kuning di sini? Okay. Ini sebenarnya adalah setiap satu titik adalah lokasi di mana... Uh, gambar udara daripada drone itu dicerap. So, satu titik adalah satu gambar. Alright? Okay, baik. Gambar-gambar um, yang telah pun kita ambil tadi, yang kecil-kecil tadi, kita cantumkan atau bahasanya kita mozak. Kita cantumkan untuk membentuk satu gambar yang besar macam ni. Daripada gambar tu disebabkan ada overlap ataupun pertindihan gambar, di antara depan, dan tepi, belakang dan sebagainya, so kita boleh produce uh, DSM, Digital Surface Model ok, so basically kita boleh dapat sebenarnya kedalaman air pun sebenarnya, uh, tetapi buat masa sekarang kami belum sempat lagi untuk menilai uh, akurasi kedalaman yang kita dapat daripada uh, daripada drone untuk kami tumpukan kepada pemetaan coral saja itu pun sebenarnya agak memakan masa dan ialah baru lagi baru 3 tahun insyaAllah uh, dengan bantuan kawan-kawan semua Uh, we would like to uh, explore more uh, on this matter. Right? So, ini adalah yang di bawah ni adalah contoh uh, 3D views yang kita boleh dapat bila kita uh, combine uh, kita punya mosaic image dan juga DSM. Okay, baik. Ini adalah uh, Pulau Kuraman yang di atas ni adalah Pulau Kuraman. Uh, di tengah ni adalah Pulau Rusukan Kecil dan Pulau Rusukan Besar. Okay, kalau kita tengok uh, gambar yang A ni. Uh, bila kita perhatikan di sini, image yang kita dapat ni, okey, dia tidak bercantum dengan elok. Walaupun sebenarnya masa kita buat uh, penerbangan punya plan tu, cantik je kita buat line. Tapi bila kita proses, kita dapati uh, image yang kita dapat tidaklah uh, seperti yang kita jangkakan. Okey, saya akan beritahu kenapa selepas ini, right. Berbeza dengan di Pulau Rusukan kecil kalau kita tengok cantik image yang kita dapat. Okey, dan... Kalau ada yang bertanya, resolution image ni kita boleh zoom sehingga 5 cm. Right? 5 cm. Sangat-sangat detail. Okay? Sangat-sangat detail. Dan D adalah pulau rizukan besar. Uh, kita pun tak dapat uh, keseluruhan pulau tapi ada certain-certain certain area yang kita boleh dapat. Uh, kita capture. Okay. Ini adalah pulau rizukan kecil uh, yang kita dah mozak. Ini adalah image yang mozak. Saya kongsikan sedikit antara beberapa isu bila kita nak buat Uh, mapping corals menggunakan drone. Yang pertama, kalau kita tengok image A di atas sini, okay? A ni ini adalah a uh, lokasi ataupun image yang men, uh, ada sun glint kita panggil ataupun silau matahari. Cuba perhatikan di atas air tu dia man, nampak macam ada uh, macam silau. Uh, perkara ini sebenarnya adalah uh, perkara yang kita cuba avoid di dalam uh, di dalam pemetaan menggunakan drone. Sebab bila kita dapat sun glint macam ni kita tak, tak boleh nampak dah benda yang dekat bawah ni. Coral yang dekat bawah ni dah kita tak boleh nampak. Jadi kita buat classification. Di dalam classification kawasan glin ni akan kita classify sebagai glin. That's it. Okay. Uh, so sebab tu kalau boleh kita nak elakkan glin. Bagaimana kita nak elakkan glin? Alright. Kita kena terbang pada masa yang sesuai. Pada masa mula-mula kita fly uh, melakukan pemetaan uh, terumbu karang ini menggunakan drone pada tahun 2017 tersebut kita beranggapan waktu yang sesuai adalah pukul 10 kerana satelit-satelit kan selalu lebih kurang fly lebih kurang dalam pukul 10 pagi jadi kita pun pergilah pukul 10 pagi rupa-rupanya bila kita pergi fly pada 10 pagi Gleam adalah sangat-sangat tinggi sangat-sangat tinggi dan kita end up dengan image yang yang, yang susah untuk kita mozaik okay? untuk kita cantumkan jadi uh, dengan masa okay, berlalu masa kami belajar waktu yang sesuai sebenarnya adalah awal pagi antara pukul Maksimum pun dalam pukul 9 sebenarnya. Selepas pada tu kita akan jumpa Glyn. Masalah. Right? Dan uh, point tips yang kedua. Uh, kita keluar, kita mapping semasa nip tide. Okay? Nip tide. Uh, waktu yang paling sesuai sekali adalah pada waktu nip tide. Okay? Dan of course yang terakhir sekali low wind speed. Ini adalah saya rasa biasa. Okay? Semua orang pun tak nak drone dia hilang. Kita ada banyak beberapa case yang kita hilang signal sebab kita hantar drone kita ni ke tengah laut ni lebih kurang dalam setengah kilometer right? 500 meter jadi kita memang tak nampak sebenarnya jadi ada kes di mana signal hilang dan bila signal hilang tu kita kita susah hati lah kita susah hati ok baik boleh ke so far ataupun laju sangat ke saya Alright, eh? okay, okay, saya teruskan. Okay, ini adalah uh, image di Pulau Rusukan Besar. Jika kita lihat, selain daripada terumbu karang, menggunakan drone, sebenarnya kita boleh lihat banyak struktur-struktur uh, geologi yang sangat menarik yang kita boleh perhatikan. Jadi, selain daripada orang-orang yang terlibat di dalam terumbu karang, orang-orang yang dalam bidang geologi sebenarnya sangat-sangat berminat tentang struktur-struktur uh, seperti ini. So, selain daripada permintaan terumbu karang, perkara-perkara uh, lain yang kita boleh pertimbangkan adalah untuk memetakan uh, uh, struktur-struktur geologi di perairan yang uh, terutamanya yang, yang toho lah ataupun yang apa, bahasa Melayunya cetek, uh, shallow, ok uh, di kawasan uh, rujukan besar ni memang kawasan ni agak cetek, kita tak boleh nak masuk, tim institut kita tak boleh nak masuk kat sini, sebab airnya cetek lebih kurang dalam 2 meter, 3 meter so boatman pun tak berani nak masuk, ok baik alright Um saya sentuh sikit tentang ground truth sebab ini adalah komponen yang penting juga dalam pemetaan uh, terumbu karang. So point point yang warna kuning ini adalah di mana team-team uh, kami iaitu team-team scuba diving dan juga team uh, snorkeling kami. Uh, ada tempat yang kita buat uh, scuba diving di mana kita akan lay transect uh, sepanjang 100 meter dan divers kita akan pergi uh, setiap 20 meter dia akan record apa yang ada. Right? Ada certain, certain spots yang kita tak boleh nak dive uh, kita terpaksa pakai teknik uh, uh, snorkeling uh, dan even ada certain certain kawasan uh, kita terpaksa turunkan kamera kita daripada uh, daripada boat okay kita tak ada tak ada option lain Alright. okay kita masuk ke mapping okay kita masuk kepada part mapping sekarang ni okay yang pertama level 1 seperti mana saya kongsikan tadi level 1 kita cuma nak tahu kawasan tu di mana corals di mana bukan corals itu sahaja Okey di dalam peta ni kalau kita tengok yang warna pink tu adalah live corals okay di dalam warna pink adalah live corals dan warna hijau adalah non coral bila kita kata non coral termasuklah semua benda coral mati pasir batu dan sebagainya jadi sebagai manager marine manager kalau kita ditanya soalan berapa luas kawasan koral hidup di pulau ini, kita boleh jawab dah. Sekarang kita boleh jawab. Okey? Sebab kita dah ada snapshot view. Okey? Soalan seterusnya, bila ditanya lagi, dia nak tahu detail lagi. Okey? Um, berapa persen? So, kita boleh kira lah berapa persen. Nah, koral berapa persen, non-koral berapa persen. Ini adalah dirusukan kecil, dirusukan besar. Ini adalah combine dua. Dan di sini adalah yang pertama ni di sebelah kiri ni adalah yang kita perolehi daripada Zenmuse. Okay, RGB punya kamera, standard drone punya kamera. Dan yang di sebelah kanan ni adalah daripada Mika Sense. So, kita boleh tengok perbezaan dia sedikit saja. 17% dengan 18%, 11% dengan 16%, 24%, 25%. So, not much difference between uh, both sensor. Okay. Ini level kedua. Kita pergi a bit detail sikit sebab selalu managers ni uh, top management memang selepas kita bagi overall punya picture dia akan tanya pula uh, detail sikit lagi tak ada ke ha jadi kita bagi detail sikit kita bagi dia live coral, dead coral, algae, sand, rock kita bagi dia okey lepas kita bagi dia akan tanya lagi tak boleh ke live coral ni you kategorikan lagi uh, detail sikit lagi kita nak tahu banyak mana yang jenis massive banyak mana yang jenis tabular banyak mana yang jenis apa ni branching tak boleh ke so kita test level 3 okey kita test level 3 dan memang kita boleh dapat okey sebenarnya dan kami sebenarnya pada ketika itu pun agak terkejutlah sebenarnya dengan kemampuan uh, sensors daripada drone walaupun kita terbang daripada 120 meter ketinggian uh, kita mendapat uh, kita mendapat uh, maklumat yang agak details tentang tentang karang kita right okey dan uh, ini adalah contoh-contoh uh, yang kita bila kita dah buat classification. Okay, right? Kalau kamu nampak yang bulat-bulat ni. Okay, ini sebenarnya bila kita classify memang ini adalah sebenarnya massive coral lah. Okay. Nah, ada yang branching dan sebagainya. Ada kawasan kalau kita tengok yang kuning di sini sebenarnya sini adalah kuning ni lah pasir. Okay. Uh, tapi pasir kadang-kadang dia bercampur dengan rubble. Rubble ni kita panggil karang yang patah-patah-patah yang dah hancur tu. Tu adalah rubble. Okay. So, kita kita kena a bit careful sebab tu kita kena walaupun kita dah buat classification, kita kena hantar juga team kita untuk buat verification. Alright. So, ini adalah image yang kita dapat dalam bahagian cantum dan ini adalah level 3 punya classification. Details punya, dead coral, okay, aggregated patch, tabular, branching dan juga massive yang kita dapat. Di sebelah kiri adalah classification, maximum likelihood classification kita test kepada image yang kita dapat daripada Zenius kita mendapat 69.6 uh, 69.6 dia punya accuracy dan untuk medical sense kita dapat 74.63 uh, Percent accuracy dan bagi kami uh, yang kali pertama melakukan exercise ni kami rasa um, agak bagus result ni agak bagus Bear in mind that this is the first round of uh, classification Okay. Not a fancy type classification yang kita boleh buat PCA, uh, kita boleh asingkan clusters dan sebagainya. Ini normal maximum likelihood classification. Even with that, uh, we able to come out with 74% accuracy. Uh, we do believe that uh, uh, we have a bright future uh, in this type of uh, survey. Right? Okay? So bagi yang biasa dengan remote sensing dan juga classification, kalau nak tengok secara details kelas mana yang misclassified dan sebagainya ini saya sertakan sekali table um, uh, classification kita punya accuracy, punya assessment, right? Uh, ini adalah untuk Zen News, okay? Dan yang kedua adalah uh, Mika Sense, right? So kita boleh tengok uh, secara detail, right? So secara kesimpulannya. Um, Uh, saya rasa suka saya kongsikan bahawa uh, pemetaan terumbu karang uh, daripada drone ni menunjukkan potensi yang tinggi banyak lagi yang kita tak explore dan uh, penyelidikan berterusan kita perlukan uh, untuk saling uh, menyokong ke arah pengurusan sumber marine Malaysia yang lebih baik okay. right so langkah seterusnya sebenarnya adalah untuk kita uh, saling bekerjasama uh, tidak kira daripada mana pun kita Uh, kami di UMT sangat mengalu-alukan uh, rakan-rakan di UITM uh, di mana-mana pula sebenarnya uh, di agensi angkasa sebagai contohnya uh, kita boleh duduk saling uh, bantu-membantu untuk memajukan lagi uh, uh, pemantauan dan juga perurusan sumber marin so, kerana uh, kita tidak boleh buat kerja seorang. Okay? Even di dalam uh, di dalam team uh, di UNT pun uh, ini adalah saya kongsikan uh, kami punya full team right uh, leader adalah prof ID uh, dan uh, uh, prof Zainuddin ini adalah anchor person kita di dalam uh, di dalam di dalam bidang coral okey uh, team diving uh, team snorkeling dan in situ verification diketuai oleh prof Zainuddin dan juga team dia Alright uh, Dr. Syaukat uh, more towards image processing so uh, saya Dr. Syaukat dan juga Irfan adalah kita punya uh, student PhD kita yang banyak uh, sebenarnya bergelumang di dalam uh, di dalam bidang ini daripada awal sebab ini adalah yang antara bidang yang agak baru jadi sebenarnya kita kita mengambil masa yang agak lama sikit untuk faham nature uh, research ini Okay. Azam uh, dan juga Zulkamal Kamal adalah dua orang uh, pilot kita yang bagi saya sangat berkaliber. Sebab bila kita uh, menerbangkan drone uh, di laut ataupun di, di pesisir pantai, suasananya sangat-sangat berbeza dengan kita menerbangkan drone uh, di darat sebenarnya. Kita terdedah kepada pelbagai situasi. Uh, angin kencang, uh, cuaca yang tidak menentu. Semua itu mem memerlukan pertimbangan yang sangat-sangat cepat sebab laut itu adalah sangat-sangat dynamic dia boleh berubah within seconds sama juga macam kita melakukan kerja-kerja uh, uh, drone ni sama kita memerlukan orang yang uh, boleh berfikir dengan cepat untuk membuat keputusan alright uh, saya kongsikan uh, sebelum, sebelum saya berakhir saya kongsikan beberapa paper yang kita hasilkan uh, daripada uh, daripada tim kami yang pertama adalah Uh, coral Remapping of uh, UAV A Comparison of Sun Glean Correction Methods Kalau masih ingat lagi saya bagi tahu Bila ada sun glean Kita ada masalah Jadi tujuan paper ni kita nak tengok Boleh tak kita reducekan sikit uh, Masalah sun glean ni Ada tak teknik-teknik yang tertentu okay. So jawapannya boleh uh, Tapi sehingga ke certain extent Kita tak boleh nak buang semua sekali uh, So boleh refer ke dalam paper ni Alright uh, Dan juga kalau kalau kita nak tengok ada juga paper yang kedua a uh, can ensemble techniques improve coral reef habitat classification accuracy so kita yang ni kita nak tengok dia punya accuracy boleh tak certain certain methods menghasilkan accuracy yang berbeza alright dan yang ketiga adalah kita membandingkan juga beberapa classifier sebab kita yang tadi bila kita kata maximum uh, likelihood so yang ni kita test beberapa classifier yang lain untuk kita tengok uh, details alright so Uh, sebelum saya uh, akhiri, uh, saya rasa kalau kita nak flashback sekali uh, yang kita dah lalui uh, hampir sejam ni, basically kita telah pun belajar sedikit tentang karang okay? uh, dan kita tengok dah sedikit tentang image processing, bagaimana image-image uh, pro, uh, daripada drone itu boleh proses dan uh, kita tengok juga bagaimana institu ataupun uh, ground truth verification itu dijalankan dan juga saya kongsikan sedikit tadi beberapa info tentang drone. So saya harap sesi selama 45 minit atau lebih kurang sejam ni dapat memberi manfaat kepada semua. So saya bukalah sebenarnya kepada sebarang soalan jika ada. Terima kasih Pengerusi, saya serahkan kembali kepada Mursi. Boleh Dr. Azam? Azam terima kasih uh, ucapan kepada Cik dalam pusat kecemerlangan Kaldi sangat menarik dan sangat formatikan sangat. tengok tepi tu ada beberapa soalan. Saya rasa MC saya tu saya tak tak apa dengar sangat Dr. Azam. Okay, sorry, sorry. Uh, terima kasih si Ulam Malik eh. Terima kasih kepada Jus specialist uh, Idham Khalil atas kongsi yang sangat menarik uh, dan juga image yang letakkan tu pun sangat cantik kan dari segi image drone. Uh, sepatutnya MC saya saya full tapi dia ada problem internet sikit kot saya rasa. Okay, so, alright. Uh, adakah saya full? Okay, kalau tak ada uh, soalan tepi tu sebenarnya saya yang tanya tadi. Ah, okay, okay. Tanya pertama tu uh, ada ke library profile kan yang kita boleh rujuk pengajian lain boleh rujuk lah sebab difahamkan berdasarkan apa yang tim uh, Cik Idham buat adalah untuk mengkelaskan coral reef tu kena juga ada thing diving untuk verify balik betul tak ni adalah massive coral, branch coral, tabulate coral and so on. So sebab hmm. kami, uh, pelajar kami dia download dia setelah image tapi dia tak boleh nak identify different species of coral reef tu sendiri lah. Itu soalan pertama. Okay, doktor. Dia macam ni doktor. Memang ada spectral library yang kita boleh jumpa. Ada pengkaji-pengkaji yang dah buat sebagai contoh certain types of coral, dia bagi signature dia macam mana. Memang ada. Tapi daripada pengalaman kami, sebab walaupun coral tu jenis yang sama dengan macam yang researcher tu buat. Tetapi bila dekat perairan kita bila ada benda lain di atasnya sebab coral ni dia macam katakan yang branching coral tadi kan kalau branching coral yang pure memang spectral signature dia memang memang yang macam diberi oleh pengkaji itulah tapi di perairan kita dan saya percaya di perairan lain juga susah kita nak dapat coral branching yang really pure punya spectral signature dia sebabnya di atas branching tu selalunya akan ada benda lain sebagai contoh algae Algae bila duduk di atas branching coral, dia punya reflectance dah berbeza. Ha, jadinya kita kalau kita dapat, kita akan dapat yang pure saja. Sedangkan dia adalah branching. Jadi dia a bit tricky. Jadi sebab tu mahu tak mahu saya rasa kita terpaksa juga hantar hantar kita punya team in situ. Tapi tak ke semua kawasan lah. Kita spot area. the best practice is selepas kita mosaic image kita, kita tengok dengan mata kita sendiri and then kita locate oh ini nampak macam pelik sebab kita run unsupervised dulu kemudian kita, baru kita hantar tim kita untuk verify balik ada certain certain extent kadang kita terpaksa merge classes uh, tu normal lah saya rasa ok soalan yang kedua uh, ok daripada Lihin saya nak tanya mengenai pemetaan kora ini, adakah ground control point diperlukan untuk penghasilan data peta tersebut, GCP lah. Okay, okay. Uh, good question, very good questions. Okay. Dia, bila kita buat aplikasi darat, okay, bila kita buat aplikasi darat, kita uh, kita ada GCP kita sendiri, okay? kita ada GCP kita sendiri dan kita boleh correct image kita, alright. Tetapi di dalam laut, Okey, di dalam laut kita cuma uh, kita berdasarkan kepada visual features yang kita boleh nampak. Okey. Sebagai contoh, sebagai contoh katakan kita ada massive coral di satu certain, certain kawasan. So kita akan lock dia punya position tu uh, berdasarkan that features. Sebab di dalam laut ni, dia tak sama macam di darat. Macam di darat ni kita boleh nampak semua features. Tapi di dalam laut ada certain certain benda saja yang kita boleh uh, lock position dia. So Uh, in other way, saya boleh kata kita masih memerlukan GCP. Okay. The best sebenarnya adalah kita mendapatkan RTK punya position lah dekat dalam laut. Tapi satu yang kerja laut ni, dia boleh faham lah macam mana susahnya kita nak lock position. Right. Dan uh, saya mengalu-alukanlah lah ke, nih, pihak uh, UITM especially geng-geng survey ni kan untuk memberi input tentang tu. Sebab kami bukan orang survei. Okay. Kami adalah... Uh, orang di dalam bidang Marine, okay. tapi kami faham requirement uh, mapping itu memerlukan uh, details punya uh, ataupun uh, high punya accuracy right okay. Siti Aminah ditanya, ada tak Tim Cik Adam study berkenaan tahap atau level kesihatan ataupun usia tersebut, uh, okay right aa uh, kalau masih ingat di dalam gambar tim tadi saya kongsikan tim, uh, uh, gambar profesor Dr Zainuddin so profesor Dr Zainuddin memang ada research untuk menilai uh, tahap kesihatan ataupun level kesihatan corals tu uh, dia dia memang go very details okay? dia go very details kalau secara sihat tak sihat secara bleaching tak bleaching yang tu kita boleh buat menggunakan drone tapi in term of disease dia Uh, dan sebagainya yang tu memang uh, tim Dr. Uh, Prof uh, Zainuddin lah. Assalamualaikum. Eh uh, tuan saya nama ngorongtuma. Uh, saya rais dari UIT. Okay, cuma saya tertarik dengan ya, uh, nak tanya dari segi penetration dia cancer tu boleh pergi berapa dalam yang tuan guna tu? Okay, sensor, uh, sebab kita guna optikal punya sensor so basically sejauh mana cahaya matahari boleh sampai uh, blue band punya sampai uh, ke situ lah dan bila kita main dengan uh, terumbu karang di perairan kita ni dia sebab dia berada di kawasan yang agak cetek so basically sampai ke dasar lah kita boleh sampai dan hmm. uh, kalau saya nak kongsikan kita menghadapi masalah sedikit di Pulau Tiuman ok, uh, sebab Pulau Tiuman dia punya uh, dia punya fringing reef tu dia tak jauh sangat dia pergi sikit je ke tengah lepas tu dia terus steep jadi bila air tu dalam terus uh, dia akan appear lebih kurang gelap lah kan so bila appear gelap tu memang kita tak boleh nak nampak sebab uh, cahaya dah tak boleh nak sampai dan tak boleh nak reflect lagi dah so basically setakat mana yang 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 blue band sampai uh, kita kita boleh sampai kalau air tu clear okey kalau macam tiba-tiba ada air, air hujan lepas tu ada sungai yang turun daripada pulau tu ke kawasan coral tu yang tu memang kita menghadapi masalah ni di di Labuan tiba-tiba uh, sebab di Labuan ni uh, di Pulau Kuraman dan sebagainya air dia boleh berubah uh, secara tiba-tiba orang sana panggil air kabut tiba-tiba uh, dia, dia jadi macam air, dia, tengah air yang tengah clear tu tiba-tiba dia jadi kelabu so bila kelabu tu kita ada masalah lah uh, so macam tu lah cerai je Okey boleh. Tapi nak tanya satu lagi based on you punya experience kan. Berapa dalam yang anda boleh penetrate sebenarnya? Okey. Uh, saya boleh kata lebih kurang dalam uh, 15 meter. Okey 15 meter sebab corals pun lebih kurang berada lebih kurang dalam tu lah 15 meter. 15 dan ke bawah. Lebih daripada tu selalunya gelap lah kita tak, kita tak nampak lah. Oh so mana kata kalau kita pergi ke offshore memang tak dapat lah kan yang tu? sebab kedalaman uh, terlampau dalam kan offshore punya uh, tak boleh sebab tu di dalam kalau kalau Zeraiz um, sempat tadi saya kongsikan di dalam tim kita di Pulau Labuan tu kita ada tim dari, daripada Pusat Hidrografi Nasional sebab uh, mereka akan lihat kedalaman lebih daripada 10 meter keliling Taman Laut kita akan lihat 10 meter dan ke bawah sebab tim Navy, dia tak boleh nak sounding di tempat yang cetek. Kan? Memang bahaya pun. Kan? So, multi beam, dia orang start sounding uh, 10 meter dan ke atas. So, dia orang keluar. So, dia orang map uh, bathymetry. Uh, tim UMT, kita map shallow water. Okay, terima kasih tuan. Tapi satu soalan lagi last. Ya yeah, boleh-boleh. Okay, based, based on kepada generate, generated, generate genera daripada DSM tadi kan. Okey kita okay. Boleh dapat dia punya ketinggian, dia punya coral, betul? Betul. Okey, so and then kita boleh calculate dia punya volume based on dia punya ketinggian. Tapi yeah. dia punya accuracy ketinggian tu berapa yang biasa kita boleh dapat? Uh, macam ni Dr. A sebab yeah. uh, saya tadi saya saya dah highlight sikit. Uh, bab depth uh, punya ataupun bathymetry punya accuracy ni memang kita belum sempat lagi nak explore sebab Uh, secara tiba-tiba kita lihat sebenarnya banyak benda yang kita boleh buat sebenarnya. Image kita dah ada tapi tim kita sebenarnya uh, agak uh, terhad. Jadi kita belum sempat explore lagi yang tu. InsyaAllah selepas siapa ni kita akan explore tentang especially tentang batimetri. Sebab data tu dah ada sebenarnya. Okay, data tu dah ada dan kita boleh tengok sebenarnya berapa ekorasi dia. Terima kasih cadangan Dr. Aiz. Okay, okay. Okay, sama-sama kan Terima kasih. Sama. -sama Ada lagi uh, soalan tepi tu. Saya baca tu. Based your study, the amount of corals have increased or decreased over the year. How is it affecting our country? Di segi damages of sea surface temperature and other aspects. Okay, right. Uh, thanks, uh, Rashmika. Um, this is one-off study, right? Uh, we still don't have the opportunity to repeat the mapping in in Kuraman because uh, we have been uh, assigned to do other islands. So we would love to visit Kuraman again to do the mapping. So when we got two dates of uh, maps, then uh, we can compare and then we can report whether it increased or decreased. So it's very hard for us to comment right now, but yeah, the, the possibility is there, right? Yeah. How is affecting our country's risky damages or SST or on other aspects? Yeah, yeah. Um, SST would play um, great roles, okay, in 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 determining whether uh, our Corals area uh, are decreasing or not? Okay, because uh, corals is very very sensitive to uh, to temperature. Um, yeah, uh, that is one of the I think uh, the major areas that uh, we could look uh, on possible uh, coming research. Uh, uh, yeah, I would welcome students from UITM or. Uh, even in GMT or any other universities to to join us money uh, mana yang kita tahu kita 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 boleh kita boleh ajarlah insyaallah saya nak jawab soalan Azran daripada daripada sekarang ni agensi angkasa Malaysia AAM okey okey Azran kita ada 8400 image drone tu untuk labuan Azran dan kita ada beribu-ribu lagi untuk redang dan juga tiuman Azran Azran <laughs> memang kita sangat memerlukan uh, Yeah, uh, different types of uh, techniques uh, not only uh, to further improve the classification but also looking at methods which are uh, very uh, quick sebab selalunya report dia nak cepat kan jadi kita kadang-kadang <laughs> kita terhad dengan dengan kemampuan processing yeah, uh, terima yeah. kasih Azran uh, kalau uh, peni agensi angkasa nak offer processing uh, space pun kami alu-alukan lah sensor yang digunakan boleh penetrate below seabed uh, unlikely tak boleh uh, tuan rais kita tak boleh nak penetrate uh, seabed sebab dia optical kan uh, tapi wala bagaimanapun kita ada uh, uh, alat tadi uh, amanah uh, UMT kita ada sub bottom profiler yang memang kita gunakan untuk tengok di bawah seabed lah uh, uh, yang uh, kalau boleh saya kongsikan di Pulau Bidong tu Sebenarnya ada kapal karam dan juga ada tempayan-tempayan uh, yang tenggelam di dalam dasar laut tu. Jadi kita gunakan sub bottom profiler uh, di UMT, uh, specifically di Institute Oceanography lah di Inos uh, untuk kita uh, kesan dan juga dengan bantuan jabatan warisan kita retrieve balik lah certain seten uh, warisan itu. Adakah setiap gambar diambil merekodkan koordinat kedudukan koral tersebut? Ya, yeah, uh, setiap gambar uh, merekodkan kedudukan uh, di mana dia. Uh, semasa dia fly, uh, kita menggunakan uh, uh, peni geografik punya koordinat biasa uh, WGS-84. Tapi bila kita dah processing, kita boleh transform dia kepada uh, projection lah. Normally kita pakai TM48 North lah. Ada lagi ke yang saya terlepas pandang? Soalan di atas tu by Dr. Karunizam Taha. Classification ah, ha, Dr. Karunizam. Classification core for Zenius and Mika Sensensus use the same algorithm. Ya, yeah, Doktor. Uh, we use the same uh, method, the same classification techniques uh, uh, sebab, sebab kita nak compare. Yes, we use the same uh, algorithm. soalan, saya ada soalan yang ke atas tu uh, Boleh tak share experience dari segi Sebab data ni very big data Lebih kurang berapa tadi 8400 keping gambar drone tu kan Image saya right. drone tu lah Right. So daripada situ bagaimana nak buat uh, uh, image processing tu Maksudnya dia memang based on per, dia apa per, per area tu yang banyak gambar satellite Bagaimana dari segi processing ambil masa yang lama ke Ataupun guna software apa, berapa orang yang terlibat uh, hmm. data tu sangat besar Okey, uh, dia bukan setakat 8000 tu je tu dia lebih lagi dia macam ni uh, memang sebenarnya kita ada beberapa isu yang kalau boleh saya kongsikan yang pertama uh, kita kena ada hardware yang bersesuaian okey bila saya kata hardware yang bersesuaian kita punya workstation at least uh, I would say 32GB punya RAM dan above lah kot eh? 32GB RAM dan, dan ke atas lah lebih sesuai okay. dan uh, satu lagi yang kita kena pertimbangkan adalah uh, selain daripada prosesor adalah grafik card lah sebab basically bila dia render tu memang kita kena perlukan grafik card yang high quality right uh, untuk proses um, seorang boleh proses uh, dua is better so kalau kita ada dua workstation uh, cantik lah in term of masa uh, sebab masa kita mula-mula yeah. run project ni kita tak ada capabilities hardware yang yang canggih so kita menggunakan apa yang ada okey so untuk kita proses satu-satu scene tu kadang kita terpaksa tinggal 3 hari untuk dia dia mozak software yang kita pakai kita pakai dua main software yang pertama adalah Agisoft okey yang kedua adalah kita pakai Pix4D so kita pakai dua-dua masa mula-mula kita pakai Agisoft okey kemudian kita pakai Pix4D Uh, masalah yang paling utama sekali masa mula-mula kita buat adalah masa kita nak convert daripada uh, numbers uh, apa ni digital numbers tu kepada uh, reflectance sebab ketika itu Ajisoft sendiri pun tak ada dia punya prosedur lagi dan kita kena try manual tapi sekarang ni uh, sebab kita uh, especially Irfan dia banyak communicate dengan Ajisoft uh, punya team so selepas sebab itu Ajisoft uh, dah keluarkan dia macam lah maknanya modul daripada uh, value biasa kita masukkan certain parameters kita boleh dapatkan reflectance so banyak soft lah dekat situ dulu masa kita banyak banyak uh, habis untuk kita explore benda tu lah alright kalau saya tanya lagi boleh boleh, um, boleh punya tu. image drone kan. Adakah image contoh seperti Sentinel tu membantu ataupun ah uh, ialah maksudnya memang tak setepat drone. Tapi yeah. kita kalau kita guna Sentinel data tu dan ke perbandingan hmm. dengan data ground yang telah dibuat oleh driving team tu boleh masihkan ke GIS juga. Dia macam ni doktor. Uh, dia tak kisah sama ada kita nak pakai drone, kita nak pakai Sentinel dan sebagainya uh, first yang kita kena fikir adalah berapa besar objek yang kita nak nak monitor. Corals, okay. adakah kita nak tengok level coral secara individu ataupun kita nak tengok secara uh, community coral itu sebagai contoh. Uh, sebagai contoh, uh, branching coral mungkin dia boleh membesar sehingga satu kawasan tu mungkin lebih kurang dalam 100 meter. Uh, branching coral sahaja okay mungkin uh, dalam 200 200 meter branching coral saja in that case kita boleh pakai uh, kita boleh pakai uh, image lain daripada uh, drone tapi kalau macam kita nak go very detail uh, sebab sebab dia at the end dia akan kita kena pertimbangkan balik dia punya dia punya resolution spatial resolution dia spectral resolution dia so kita kena pertimbangkan balik uh, bergantung kepada objektif kita Baiklah, hadirin yang berhubungan dengan program tadi. Terima kasih kepada semua peserta hadirin yang memberi kerjasama untuk tunggu sehingga selesai. Semoga hadirin dapat memanfaatkan ilmu yang diperolehi di dalam seminar ini dan berkongsi dengan yang lain. Suka cerita di sini saya ingin menyampaikan bahawa siri terakhir webinar iaitu Sea Level Rise Modeling akan diadakan dan dikelolakan oleh pelajar dari UITM Perlis. Nice. Tarikh akan dimaklumkan kelak. Semua link video akan direkod yang direkod yang untuk webinar. Tang ini akan diberikan kemudian. Bunga dedap di atas para anak dusun pasang pita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Sekian sahaja untuk kali ini. Mohon maaf dari saya sekiranya ada terkasar bahasa terlanjur bicara sepanjang mengendalikan majlis sebentar tadi. Ya. Ya Allah. Tu dan dia sendiri. Di atas bahan buruk, mel... tel... salam perpisahan untuk semua di lain masa bersuai lagi. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Harap semua peserta <saan> untuk tunggu sebab mental. Najihah sebut tadi minta on camera dia tunggu sebentar untuk sesi gambar lah. Mohon uh, siapa yang ada kamera tu tolong onkan tak lah ya. Wani uh, dah standby ke kamera? Kira lah. Satu, dua, tiga. dah ready. Dah senyum je depan PC tak ada orang ambil. lah, penat dah senyum ni. Itulah. Tiba, -tiba tak ambil pun. <laughs> Siapa yang akan ambil kira satu, dua, tiga eh? Cepat, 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 Najihah, dah ke belum? Ni boleh respon tak? Dah ke belum ni? Sudah, sudah belum. Sekejap eh. tu saya ambil data saya screenshot betul dah ya dalam tahun satu dua tiga, tiga. okey lagi satu dua tiga okey dah terima kasih terima kasih terima kasih semua terima kasih semua